Shalom sahabat John Pregador, terima kasih sudah mendukung channel ini. Tuhan Yesuslah yang membalas dan memberkati kita semua. Hari ini ada seorang mahaguru yang memberitakan Injil atau menyampaikan siapa Yesus itu, yang adalah guru agung kepada pengikut-pengikutnya. Kita pasti diberkati dengan ceramah yang dia sampaikan. Mari kita dengarkan, namun sebelumnya mari kita berdoa. Bapa di sorga, terima kasih firman-Mu sudah disebarluaskan dan banyak orang yang mendengarkan. Hari ini ada seorang mahaguru yang sangat dihormati pun menceritakan kebaikan Tuhan, siapa Yesus kepada murid-muridnya. Saya percaya mahaguru ini akan dipakai Tuhan dan pengikut-pengikutnya pun akan dipulihkan dan dibalikkan Tuhan untuk mengikut Tuhan Yesus yang adalah guru agung. Berkati ceramah hari ini, berkati mahaguru ini, berkati pendengar setia John Pregador. Terima kasih Tuhan, demi nama Yesus, amin. Yesus 讲了很多的话, 跟我们的佛法都是有关的。 我常常讲，耶稣基督是师尊的guru，我们不能说哦，我们信了佛，就把耶稣基督给他放掉，没有这回事。只要师尊皈依过的师父，师尊都是很尊敬他。 今天坐在教堂里面，师尊就跟大家讲，耶稣基督，他是我的guru，他启发我很多的这个学佛的这种动机。 耶稣曾经在我的卧榻面前发出他白色的光，显现出来。他跟我讲：“你并没有背叛我，因为你的心里还有耶稣基督，有我这个guru在。你的心里还是有我这个guru在。” 你走的路跟我走的路是一样的，所以师尊所学习到的耶稣基督的慈悲，他非常的慈悲，他所度的众生都是一般的人。 他没有度很多的高官啊，或者度所谓的那时候的宗教领袖，跟所有很多的高官，他都没有度。他度的是渔夫，是平常人，做生意的，甚至于做这个卑下的人。耶稣最谦虚的地方。 他的门徒坐在那里，他说：“今天我跟你们洗脚，有哪一个这个师父跟弟子洗脚？”耶稣曾经拿着水跟布给他的弟子，每一个弟子洗他们的脚。 这是耶稣本身的所谓的卑下，他不是高傲的，他是很卑下的。像现在这个天主教教宗，对，他也跟监狱里面的囚犯洗脚。
同样的道理，他是在学耶稣的精神，他是贵为教宗，天主教教宗，但是他也跟监狱里面的囚犯洗脚，他是学习耶稣的精神。耶稣的精神对任何一个人，像世尊一样啊，世尊对小孩子都很好啊，每一个小孩子都是世尊的宝贝。有时候门徒的那些弟子啊，带着小孩子来，那么很吵，在耶稣面前很吵，很那个。但是耶稣对他的门徒讲，让小孩子到我这里来，让小孩子到我这里来。师尊也是在学习耶稣的精神。那你看我在台湾雷藏寺，对每一个小孩子我都先亲他们的，先亲所有的小孩子，再给所有的大人摸点，先给小人亲一亲，再给大人这个摸点啊，不一样的，是不一样的。耶稣讲过一句话，右手做的善事不要让左手知道，这是非常伟大的，这是佛教的三轮体空啊。右手做的善事不要让左手知道，这个就表示什么呢？我们不要把做善事的做善的事情放在你自己的心中。做善本来就是应该的，行善本来就是应该的，为什么你要把它放在心中呢？你是要荣耀自己呀、啊？不对的，人不能够有自己，有自己你就变成自私哦。你要为公，我们今天弘扬佛法是为了活菩萨，也不是为活菩萨弘扬佛法，也不是为你自己弘扬佛法，我们是为宇宙的整个虚空的度化去弘扬佛法。怎么可以为自己弘扬佛法呢？不行的，那个是错误的。所以右手做的事情不要让左手知道。我还告诉你们一点，耶稣啊曾经讲，人家拿走我的外衣，我连内衣都给他。那个是完全一种牺牲的精神，他没有自我啊，所以他在最后的哥哥山上啊，那个叫哥哥他的山上，在跟上帝祈祷的时候，他是这样子讲的，他是讲说为了上帝的荣耀，他可以牺牲自己的生命了，为了众生他要牺牲自己的生命。当我被举起来的时候，我的光芒将照耀全世界。他的意思是这样讲，当我被钉十字架的时候，十字架举起来的时候，他的光芒会照耀全世界。所以今天如果我们丢掉了钱没有关系的，因为钱是怎么样子呢？
不是你自己用，就是别人用，只有这两个用途啊。同样都是用，同样价值都用了，那就可以了。丢了钱也不用伤心，反正别人会帮你用。钱不一定说要到你身上，到了你身上，你将来做善事还是要布施出去。钱也不是永远是你的。耶稣是认为他自己的身体不属于他自己的，他可以把自己身体的血跟肉跟他的生命去清尽所有人类的原来的罪，去洗清所有原来人的罪，他是牺牲自己的。Terima kasih sudah mendengarkan ceramah dari seorang maha guru yang luar biasa menceritakan siapa Yesus yang adalah guru agung itu kepada pengikut-pengikutnya. Sangat luar biasa. Maha guru ini sangat mengenal, sangat tahu siapa Yesus. Apakah sahabat John Pregador juga mengenal siapa Yesus sesungguhnya? Dia adalah guru agung yang bisa menyembuhkan dan juga mengampuni segala dosa kita. Mari kita mengenal Tuhan lebih dalam daripada orang-orang yang di luar sana yang belum mengenal Tuhan sesungguhnya. Sahabat John Pregador, jikalau kita diberkati, mari kita memberkati yang lain. Apabila sahabat diberkati melalui video ini, mari share video ini kepada teman-teman yang lain agar mereka pun diberkati. Diberkati untuk memberkati. Terima kasih, saya percaya kita diberkati melalui ceramah hari ini. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih buat ceramah yang disampaikan oleh Maha Guru yang luar biasa ini, yang mengenal Tuhan. Saya percaya dia akan dipakai Tuhan dan juga diselamatkan Tuhan Yesus. Berkati Maha Guru ini, berkati pengikutnya, berkati juga sahabat setia John Pregador. Terima kasih Tuhan, demi nama Yesus. Amin.